Hey, assalamualaikum. Hari ni saya nak share, kita nak unboxing telefon baru Huawei yang saya beli. Biasa je, telefon biasa Huawei Y series. Okay, ni dah buka tadi. Alright, kalau ya, tengok dia punya ni, dia ada macam bubble wrap macam ni, tiga lapis dan keliling dia. And this is the phone. Okay, Y7A. Okay, and ni dia punya free gift daripada Huawei sempena hari raya ni. Dia panggil entertainment set. Saya pun tak pasti. Ni tak pasti macam mana nak guna lagi, tapi ni saya rasa ni macam subwoofer ni, macam speaker kot. Masukkan dia punya power kat sini. And dia ada ni volume, tambah, tolak. Okay, this is number one. Number two, dia ada tempat letak phone. Tempat letak phone ni, okay, macam ni. Macam ni, boleh letak phone macam tu. Macam tu. Mungkin boleh kait dengan benda ni, saya pun tak tahu juga. Belum pasang lagi, tak tahu macam mana lagi. Alright, and this one, dia punya yang tadi tu untuk power USB tu. Untuk power USB tu dia punya power. Ada C type dengan ada yang biasa ni lah. Ni. Alright. Itu saja. Sekarang Huawei dia tengah promotion. Harga telefon ni sebenarnya RM799, tapi saya dapat diskaun RM1,699 together with free gift ni. Okay, entertainment box dia panggil ni. And delivery free untuk RM100, purchase RM100 ke atas. So that's all. Thank you very much. Okay, bye.